Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah uh, pada pagi ini dapat bersama-sama lagi untuk kita menyambung kuliah kita dalam uh, fiqh sirah dan uh, muka surat 243. Keizinan Rasulullah SAW kepada sahabatnya untuk berhijrah ke Madinah, ya. Salah satu strategi Rasulullah SAW ialah berhijrah secara senyap-senyap dan tidak serombongan. Uh, seperti mana yang Uh, berlaku uh, dalam uh, hijrah ke Habsyah itu satu rombongan 80 orang sekali harung pergi je ya. uh, jadi kalau kita lihat satu perkara juga yang dapat kita ambil faham dan juga ambil maklum daripada uh, sirah Rasulullah SAW ini baginda sendiri uh, sentiasa mempelajari Uh, strategi strategi itu jadi kalau peringkat awal contohnya berhijrah secara beramai-ramai sekali uh, sekali gus sekali harung satu kumpulan uh, kali ini hijrah baginda secara senyap-senyap begitu juga kalau kita uh, lihat kembali peristiwa Yaumur Raji' ya peristiwa Yaumur Raji' dan juga Birrun Ma'unah uh, uh, Yaumur Raji' dan juga Birrun Ma'unah ini dua tempat dalam daerah Najd ya Najd itu Uh, sempadan tanah harap tu sebenarnya tanah harap tu dia bagi dua sebelah barat ya, start daripada ta'if ke laut merah itu dipanggil hijaz ta'if ke uh, ke timur ya, itu dipanggil najd ya. jadi orang-orang najd ini telah minta Nabi SAW supaya hantar golongan pendakwah ya. hantarlah Nabi satu grup lapan orang satu grup lagi tujuh puluh orang Walhasil kesudahannya kedua-dua grup ini mati dibunuh dengan zalimnya dan uh, seorang saja terselamat daripada grup yang 70 tadi tu ya. Uh, jadi lebih kurang 77 orang sahabat syahid dalam perjalanan dakwah. Selepas tu Nabi SAW tidak lagi mudah menghantar pendakwah melainkan setelah uh, merisik strategi dan juga dan sebagainya keselamatan baru hantar pendakwah. Itu yang saya berani katakan bahawa uh, apa ni uh, Rasulullah SAW uh, telah uh, belajar daripada semasa ke semasa. Ini perkara yang kita kena ambil maklum juga. Kalau Rasulullah pun begitu, ya maka apatah lagi kita. Ya? Uh, mungkin pada satu tahap Rasulullah mudah sangat hantar pendakwa, hantar, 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 saja. Ya? Uh, apa ni? Tapi kalau kalau kali ini Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam beringat pula uh, supaya hantar Uh, tidaklah orang kata apa uh, terlalu mudah sangat ya uh, tidak terlalu lurus keada keadaannya uh, dan peristiwa bi'rul wanikmaunah dan juga yaumur rajin itu jugalah Nabi SAW telah membaca kunut nazilah dalam solat subuh selama 30 pagi berturut-turut. Uh, diambil dari situ Rasulullah SAW alaihi ini uh, maaf Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala telah meletakkan uh, kunut subuh itu sebagai suatu sunnah. Aa, bukan suatu wajib suatu sunnah. Aa, ya kalau tak buat tak ada apa-apa. Solat sah ya. Kita yang sunnah itulah yang kita suka ambil, ambil gaduh kan. Aa, tu dia. Aa, jadi itulah dia ya. Aa, kalaupun kita sebenarnya contohnya berjemaah dengan dengan imam-imam biasa di daerah kita ni dia terlupa baca kunut subuh, sekali peringat dia tak juga respon. Tak payah apa kecoh keju teruskan saja teruskan saja sujudlah kita hilanglah apa ni hilanglah sunat ab'ad pada hari itu tetapi kita tetap ada pahala mengikut imam step by step ya hidup ini sebenarnya dalam ibadah ni dah lengkap kita sahaja yang yang tak boleh lari daripada stigma daripada adat ataupun budaya kita ya contoh ni baca kunut subuh dan dah lah baca kunut subuh tu diperdebatkan sama ada uh, nak buat tak buat tak buat jadi wahabi dan sebagainya walah benda tu benda simple je Imam Syafi'i pun letakkan sebagai sunnah sunat abad bukannya wajib bukannya rukun kan tak payah gaduh-gaduh lah dah baca kunut subuh kecoh pula apa dia kecoh kenapa baca kuat separuh baca senyap separuh pula dah Aa, ya? Jadi kita ni tak habis bergaduh kesian kat kita kan. Aa, itulah dia. <laughs> ya? Yeah? Baik. Kalaulah Tok Imam tu sampai sudah dia terlupa tak sujud-sujud sahwi, kita ada dua pilihan. Nak ikut salam sama imam kah? Ataupun nak niat mufarraqah selepas imam salam, sujudlah sendiri. Kan? Aa, kalau tak sujud sekalipun, kita tetap dapat pahala ikut imam 100%. Tu dia. Uh, ya. Yeah. Jadi tak usahlah kecoh-kecoh sebenarnya. Uh, samalah juga apabila kita membaca uh, apa ni uh, hadis nabi berkenaan dengan solat sunat qabliyah subuh dan juga zuhur nabi dia buat ketika exactly masuk waktu. Uh, contohnya masuk waktu 5.40 terus Allahu akbar Walaupun pada masa itu muazzin sedang azan. Ha, kan? Zuhur pun sama. Rasulullah SAW bergegas untuk solat uh, zuhur uh, apa? Uh, eh, solat sunat uh, qabliyah zuhur itu exactly masuk waktu zuhur. Zuhur dengan subuh. Ya? Yeah? Uh, tak tunggu habis azan. Timbullah persoalan. Oh, tak ada adab lah kita pula tak hormat azan. Ha. Orang yang buat macam tu Sebenarnya orang yang dah ada di masjid dan di surau Nak nampak tak nak, gini, Kita tengok kan Situasinya Orang yang mampu buat macam mana Rasulullah buat tu Orang yang sudah berada di masjid atau surau Semasa azan berkumandang dia pula di charge tak hormat azan No yang ada kat luar sana yang tak mari-mari tu Apa cerita kan Kita tak tahu nak gaduh yang mana sebenarnya Suka bergaduh sampai gaduh yang mana pun kita tak tahu Betul tak? Yang tak hormat azan tu, yang dengar tak mari-mari tu. Yang ni dah dalam masjid, dah solat tahiyatul masjid, dah ayat tikaf dalam masjid 2-3. ah ha, itu dia. Ha, lagipun tuan-tuan, kalau nak jawab azan, jawablah. Susah apanya. Kalau nak buat uh, solat sunat qabliyah, uh, zuhur dan subuh itu exactly pada masuk waktu itu, dia tetap ikut sunat Rasulullah juga. Hilang jawab azan, <coughs> maka dapat yang itu satu. Kita tak tahu nak imbang kan? Eh? Ha, uh, cubalah buka minda sikit lah, buka minda ya. ha, uh, Ini sekarang ni memang ya, Saya lihat makin hari Makin kita lupa kepada Persoalan-persoalan asas Yang sepatutnya tak jadi kecoh lah kan? Ini ini soal apa ni? Soal sunat Soal sunat tak apalah, tak usah kecoh lah ya? Uh, ada Ada seorang ulama di Kelantan Ulama yang masih muda lah 50 lebih tu muda lah kan? Uh, dia tak setuju dengan talqin uh, Kan tapi dia tak kecoh-kecoh. Dia ulama besar tuan-tuan, ya. Dia tak kecil-kecil. Ha, dah tanam siap-siap dah ini arwah bapa saudara dia yang yang juga tuan guru. Ha, lepas dah tanam siap-siap tu dia kata mana nak siapa nak tarkin ik ikutlah ikutlah teruslah ha, ya ha, dia tinggal lah dia dah selesai dah urusan dia tinggal tak adalah dia kata nak ke nak apa dan demo nak tarkin tarkin lah kata dia kan saya tak nak sebutlah siapa ulama tu ya ha, jadi tak ada gaduh sebenarnya Ha, yang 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 banyak gaduh ni orang yang ilmunya sedikit tapi dia rasa itulah satu-satunya betul a ha, tu dia ataupun dia ada jiwa nak menonjolkan aku tahu ah ha. ha, itu satu satu masalah lagi belajar dengan satu guru saja ha, ah yeah. ya sama juga saya dengan ayah saya uh, bila mengkebumikan kakak sulung ayah saya dalam 5 6 bulan lepas kan saya ayah saya uh, sepupu saya yang ustaz lah sepupu ni uh, uh, anak menantu kepada maklong saya ni kan tak setuju talkin uh, tapi orang kampung nak talkin juga adalah 2 3 kelak nak talkin asilah ah, tak <tid> ada masalah bukan tak setuju apa tak buat uh, tak kita tak buat tak, kalau tak setuju ni kita lawan kan kita tentang tak kami bukan kata tak setuju macam kami tak buat uh, bila kami tak buat bukan berarti kami menentang Uh, itu pak mak saudara si ayah saya kakak sulung dia sendiri kan uh, kakak sulung dia sendiri tapi ayah saya kata nak talkin talkin lah tak apa lah uh, gitulah kitanya uh, kan jadi tak usahlah ya gaduh-gaduh benda macam ni saya teringat bila sebut pasal birrul maunah dengan yaumur rajik ni saya teringat sangat isu kunut subuh ni ya uh, itu punca dia punca asal usul Imam Syafi'i meletakkan kunut subuh ni sebagai satu sunnah di dalam solat ya ha, begitu baik um, poin utama tadi apa dia Nabi selalu belajar ha, memperbaiki strategi dari semasa ke semasa jadi strategi dalam hijrah kali ini tidak hijrah serentak hijrah senyap-senyap Tiga orang pergi, seorang pergi, ya Aa, dan keluarga wanita pun tidak dibawa bersama. Aa, namun dipastikan keluarga wanita uh, ahli keluarga wanita ini uh, tidaklah terdedah dengan bahaya uh, dan uh, juga ada pelindung ataupun uh, kita panggil apa uh, dipanggil uh, istilah dia apa ni uh, kafil, Aa, istilah dia penjamin, Aa, nak keluar tu kalimat kafil tu maknanya penjamin. Ambil daripada perkataan takaful tu lah. Takaful jaminan ha, kafil penjamin. Begitu. Ha, ya? ha, jadi contohnya masa masa Abu Talib masih hidup kafil Nabi. Eh, apa ni? Dia jadi kafil kepada Nabi. Ha, selepas Abu Talib meninggal tak lama dalam dua hari tak sampai Abu Lahab lah jadi kafil Nabi kejap kan. Ha, lepas itu Nabi tinggal di Mekah dengan kafil daripada Mutaim bin Adi. Jadi sebab itulah bila tinggal ahli keluarga wanita seperti contoh Abu Bakar dia tak bawa seorang bawa ahli keluarga wanita tapi dia ada kafil dia. Ya, dia ada penjamin dia. strategi itu lengkap sebenarnya. Bukalah Nabi keluar tu lari sembrono begitu? Bahkan Nabi tidak lari. Ya kalau ikutkan pandangan ah apa ni Datuk Dr. Sidik Fadil dia kata orang-orang Mekah sebenarnya tak sempat menghalau Nabi keluar. Nabi keluar terlebih dahulu keluar atas perintah Allah. Ya? Tak semp, uh, apa ni keluar atas perintah Allah dan Nabi hijrah. Jadi konsep hijrah kat situ bukan soal lari, ya? ataupun bukan soal dihalau. Sebab apa? Kalau ikutkan kepada sejarah Nabi-Nabi sebelum daripada Nabi Muhammad SAW, apabila seseorang Nabi itu dihalau ya, oleh kaumnya, kaumnya hancur selepas itu. Adakah kaum Quraisy hancur? Tak. Ha, itu itu pandangan daripada seorang ulama juga Datuk Dr. Siddiq Fadil. Ha, pandangannya cukup menarik dalam hal itu. Ya? Ha, baik. Keizinan Rasulullah Sallallahu SAW kepada sahabatnya untuk berhijrah ke Madinah. Ibn Sa'ad dalam kitabnya At-Tabaqatul Kubra menceritakan apa yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha Setelah bilangan penduduk pengikut-pengikut Rasulullah meningkat 70 orang, baginda merasa tenang dan lega hati dan yang dijadikan Tuhan sebagai benteng kepadanya mereka ini adalah satu kaum yang berkeahlian dalam peperangan, persenjataan dan pertolongan. Di samping tekanan dan penyiksaan makin menjadi-jadi ke atas orang Islam kerana orang musyrikin tahu tentang perhubungan mereka dengan puak Khazraj, mereka melipat gandakan penyiksaan ke atas sahabatnya, seksaan lebih kejam daripada yang dahulu pernah maki hamun celaan dan berbagai tindakan yang tidak boleh dihitung lagi. Akhirnya mereka pun mengadu hal nasib dan perasaan yang mereka tanggung kepada Rasulullah SAW sambil meminta izin untuk berhijrah. Jawab Rasulullah SAW sesungguhnya aku telah pun diberitahu akan tempat perpindahan yang ini hijrah kamu iaitu Yasrib. Siapa sahaja yang telah yang ingin berpindah bolehlah berpindah ke sana. Ya? Ha, jadi 70 orang sahabat nabi ni uh, 70 orang lelaki uh, yang berkeahlian dalam peperangan maknanya mereka ni jika berlaku lah di tengah-tengah padang pasir sebarang uh, apa uh, ancaman dan sebagainya mereka boleh lawan jadi mereka boleh sampai uh, ke tempat hijrah itu dengan dengan selamat uh, Kalaulah lah orang yang lembek dan sebagainya bahaya juga nak di, nak lepaskan mereka ni berhijrah. Ha siap kena ambush di tengah padang pasir macam mana kira kan. Ha jadi itu semua dinilai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudiannya mereka pun bersiap-siap dan mengemaskan barang-barang masing-masing serta tolong-menolong sesama sendiri akhirnya mereka pun perlahan-lahan keluar secara sembunyi-sembunyi. Orang yang pertama keluar ialah Abu Salamah bin Abdul Asad diikuti oleh Amir bin Rabi'ah dan isterinya Laila binti Abi Hashmah Inilah kumpulan yang pertama tiba di Madinah. Lepas itu berturut-turutlah para sahabat uh, sekalian sampai di Madinah. Kesemua mereka ini tumpang tinggal bersama-sama sahabat-sahabat daripada golongan Ansar. Pihak Ansar telah memberikan segala bentuk pertolongan, kemudahan dan layanan yang baik kepada saudara-saudara mereka daripada golongan muhajirin. Para sahabat Rasulullah sekalian berhijrah bersembunyi-sembunyi kecuali Umar ibn Khattab anhu Uh, seorang yang telah keluar secara terang-terangan, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu menceritakan tentang Sayyidina Umar ketika hendak keluar hijrah, beliau telah mem beliau membawa pedang, panah dan anak-anak panah dan tongkatnya berjalan menuju ke Kaabah di mana puak Quraisy berada di tengah-tengah halamannya dengan megah dan berani. Beliau mengelilingi Baitullahil Haram tujuh kali dan bersembahyang di makam Ibrahim sesudah itu beliau sendiri melaung durjanalah sekalian kamu sekalian muka inilah muka-muka yang akan dikalahkan Tuhan nanti sesiapa yang ingin ibunya keseorangan atau hendak meyatimkan anaknya atau hendak menjandakan isterinya silalah bertemu dengan aku di belakang lereng bukit ini ha, ya yeah. maksudnya di luar daripada kawasan Tanah haram ya yeah. ijtihas siap a uh, lereng bukit itu bukit apa uh, buk Mekah ni bukit Akhsyabain. ya yeah, itu uh, banjaran uh, Ku'aikian di sebelah marwah itu banjaran abi qubais di sebelah Sofa itu ya yeah. uh, jadi uh, siapa keluar daripada lereng bukit itu maknanya kiranya di luar tanah haram marilah nak bertetap, nak apa siapa nah, di dalam ni masih dalam tanah haram uh, tapi dalam syarak dalam istilah syarak sekarang tanah haram lebih luas daripada itu ha, ya tan, uh, t, uh, ini ini mungkin pada pandangan orang quraish sajalah yang bahawa di luar sahaja daripada akhsyabain ha, itu dah bolehlah kita nak bertetak nak apa pun ha, tapi ingat kita punya tanah haram sampai udhabiyah ha, sampai jiranah ha, sampai uh, apa ni tanaim sampai uh, apa ni azatul libin sampai ke arafah Uh, jadi area tu lebih kurang dalam 25 km juga tu. Dia punya jarak tu dalam 50 lah sebabnya Arafah ke arah uh, selatan uh, Hudaybiyah ke arah ke arah barat. Uh, jadi dalam 50 km juga eh, keluasan tanah haram tu yeah? uh, jadi dalam tanah haram itu sekarang ini janganlah pandai-pandai pokok-pokok yang tumbuh liar, tumbuh macam pokok semalu ke pokok apa itu haram disentuh. Haram di diganggu lah. Ha, sentuh pun kalau, ter, ter, kalau tercabut daunnya Kena bayar dam ha, Kena keluarkan dam ha, Semua tu dihormati dan dijaga Burung-burung pun sebab itu tanah haram Jangan ingat tanah haram tu burung uh, Depan masjid haram tu je kan? Tanah haram sampai ke Kemuzdalifah, ha, tu semua kena jaga ha, Itu penghormatan ya? Tak ada lain, sebenarnya Kalau lah selai daun Selai daun tu kalau dia luruh Akibat kita sentuh Daun pula daun semalu. Nah. <laughs> Allah kena dam juga ke? Apa benda lah kan? Apa benda lah faedah manfaat? Ha, faedah manfaat itu kena ingat baik-baik. Semua tu ada rahsia Allah. Ya? Ha, pokok semalu, memang ha, akar semalu tadi tu boleh dijadikan herba pengubat jantung. Kan? Ha, jangan tak tahu kan? Ha, pokok semalu ni. Ha, itu makna nak ceritanya semua tu ada manfaat. Tapi kenapa kalau di tanah haram, musnahkan pokok semalu kena dam. Nak ajar disiplin kepada kita, hormat ini tanah haram. Tanah yang dijaga Allah. Ya, Semua tanah Allah jaga. Tapi yang ini, yang paling Allah jaga. Jadi kita ni kalau tak ada sempadan itu, mana kita nak nak ada oh kata apa, kesedaran menjaga kehormatan, menjaga keselamatan, menjaga hukum Allah lagi. Ha, itulah dia hikmah di sebaliknya. Sebab tu saya kan, saya duduk fikir pasal wuduk ni. eh ish, dalam sungguh lah wuduk ni. Ya. Yeah. Wuduk-wuduk ni, ambil anggotanya empat je. Kan? Muka, tangan, kepala, kaki. Empat je. Tapi dengan empat itu, seluruh tubuh kita jadi suci. Ha. Air ni, kan? Bila dicelup ke dalam uh, jari kita dalam air ini, sedangkan kita masih lagi berwuduk, air ini kekal mutlak tak jadi mustakmal. Ha, kan? Kita dalam wuduk ya. Jadi sebenarnya wuduk tu apa? Nak suci apa sebenarnya? Dan mutlak mustakmal tu apa sebenarnya? Suci apa? Nah, ha, gitu. Ha, inilah banyak dalam Islam ini kalau tak sampai ke tahap pemahaman kerohanian itu mulalah kita membantah. Ha, ha contohnya, kenapa kena dam haji tamatuk? kan. Ya. Adakah haji tamatuk kena dam tadi tak uh, tak mabrur? Tak ada. Mabrur je kan. Masalah apa je? Adakah orang yang banyak kena dam tadi hajinya tak mabrur? Tak. <todoh> tak setinya. Pernah ada seorang jemaah haji ni dia kena empat kali kambing. empat ah, kali kambing kan. Ya. Adalah isu-isunya. Ah, termasuk yang balik eh, kena lagi. Ha, memang empat ekor sungguh. Bukan kata saya tambah cerita. Tidak. Empat ekor kambing yang dia kena. Termasuklah tambah ha, empat ekor tu termasuk isteri dia kan? Oh, isteri dia. Ya. Dia saja tiga. Campur dengan isteri dia empat. Dia tanya saya ikhlas. Dia kata, Ustaz. Apakah saya ni... <laughs> Masih mabrur haji saya. Asyik kena kambing-kambing je. <laughs> Hak moleknya, pelihara empat ekor kambing jadi Dia orang panggil haji kambing. Betul tak? <laughs> Ini kena dah tak ada masalah sebab dam tadi bila kita keluarkan dam kita dapat pahala yang tampal uh, haji dan umrah kita yang tak menjadi tadi tu ataupun yang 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 apa yang banyak lom, apa lompang ha tu dia kan itu dia ah ha, itu yang kita kena fikir sangat tu ha, orang yang berpuasa orang yang berpuasa kalau tak boleh kodok juga puasa dia memadailah dengan dam eh dengan dam pula dengan apa fidyah kan Memadailah dengan fidyah Fidyah tu pula secupak je Cuba kita renung-renungkan Ya da? Tapi Allah kata Puasa tu lebih baik Mana kodok tu lebih baik Usahakan Namun sekiranya meninggal dengan tak sempat kodok Memadailah dengan fidyah tadi Ya Jadi kenapa kita disuruh puasa Kemudian jika tak mampu puasa Diganti dengan fidyah ha, kan? Ha, kenapa tu? Ha, semua tu inilah te, uh, termaktub di dalam Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liyabudun ha, ya nak beribadah tu ada sistem dia yang mana sistem ni tadi dapat melengkapkan diri kita tak faham yang ni lah susah nak cakap ya ha, susah nak cakap lah kalau tak faham yang ni maka dia persoal banyak benda kenapa pergi umrah kenapa pergi haji kenapa solat dan sebagainya Uh, tapi dia kata dia Islam cuma dia tak nak solat dia kata kan uh, masalah uh, masa ni sebab dia tak faham ya yeah? kalau dia faham uh, insyaallah maka dia tidak akan uh, kata apa uh, terdesak lagi ataupun uh, uh, memberontak lagi terhadap ibadah-ibadah Allah Subhanahu Wa Taala ni tadi ha uh, yeah? itu dia fikir-fikirkan perkara tu baik ya aha aha Ah. Baik. Ah, siapa yang mengisytiharkan tanah haram Mekah? Ah, sirah tu sirah. Siapa yang mengisytiharkan tanah haram Mekah? Ah. Nabi Ibrahim. Maka hukum tentang aa, haramnya menyentuh pokok-pokok dan sebagainya itu start daripada Nabi Ibrahim. Siapa yang mengharamkan tanah haram Madinah? Nabi Muhammad SAW Maka hukum uh, tidak boleh langgar tanah haram Madinah ini dengan sebarangan uh, Apa ni Bermula daripada situlah uh, Ya yeah. Jadi cumanya tanah haram Madinah ni tidak ada dam. Uh, dia ada taubat. Nah, ini yang kita takut ni. Sebenarnya, kalau, kalau dam, kita nampak. Contohnya, berlaku satu pelanggaran, kena dam. Oh, nampaklah dam. Yang tanah haram Madinah ni tak ada dam, Taubat sahaja Taubat ni lah Memang ya, jangan silap faham Jangan kata Jangan kata saya menafikan uh, Kemakbulan taubat Oleh Allah SWT Bukan Tapi dari segi logiknya Dari segi logik kita sebagai manusia Ya, eh? Nah, Bila kita apply sesuatu Permohonan Macam mana jaminan permohonan itu diterima? Tak ada jaminan kan? Kita tak tahu Begitu juga bila kita memanjatkan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari segi logiknya kita tahu ke taubat kita diterima ha, tak tahu kan ha, memang benar janji Allah bahawa ha, taubat hambanya itu segunung dosa, selaut dosa pun akan diterima Tapi takkan Allah uh, akan akan Azim terus Okey, Zero kan contohnya Takkan jadi gitu tak ha, Sebab itu Kalaulah uh, apa ni terus jadi zero kalau sekadar astagfirullah saja tak adalah konsep taubat nasuha pula betul tak bermakna taubat tu pun ada syarat ha, uh, so di hati kecil kita takkah kita terfikir cukup dak syarat-syarat taubat nasuha aku ni cukup dak ha, uh, kalau dam maknanya sekurang-kurangnya satu lapis kita sudah clear uh, bayar aja Keluarkan dam dia, oh terhapuslah dosa bab ni ha, Kalaulah kalau lah ianya dosa kalau ia kesilapan ah ha, sebab itulah tanda haram madinah lebih lebih menakutkan kalau kira kalau siapa yang berfikir betul tak ha, tak nampak ah ha, dia ha, ini ini bila-bila orang tanya saya dia kata habis tu tanda haram madinah ni macam mana ustaz kalau berlaku pelanggaran dan sebagainya taubat Itulah gantinya taubat. Dia tidak ada dam di situ. Oh taubat je. Eh je. <laughs> eh je kan. Ah, ha, nak, nak tahunya kita ni memenuhi tak syarat taubat nasuha tadi. Jadi taubat yang Allah terima tu taubat nasuha Yang Allah kata selaut hamba ku datang dengan selaut dosa. Dengan segunung dosa. Akan ku ampunkan. Taubat nasuha Ha, kan? Macam contohnya kaum Bani Israel selepas era Nabi Musa yang membunuh seratus orang tu. Dan bila bila dia mati saja dalam perjalanan itu, berebutlah antara malaikat rahmat dan juga malaikat azab untuk ambil dia. Datang Jibril, ukur. Aha, tu dia. Ukur terlebih, maknanya ataupun lebih dekat. Maknanya, ke tempat dia nak pergi taubat dari itu, lebih dekat hanya sehasta. Maka malaikat rahmatlah yang ambil dia. Orang tu dah menepati taubat nasuhahnya. Barulah dapat begitu. Ha, kita pula masalahnya, adakah kita telah menepati taubat nasuhah sehingga Allah boleh terima taubat kita dengan mudah seperti mana selaut segunung dosa tadi. Ha, itu dia. Ya. Bila kita berfikir benda ni, dalam munajat kita pada malam hari, dalam solat kita, insyaAllah makin rajin jadinya. Ya, makin nak bangun. Ha. itu yang Imam Ghazali sebut. Berfikir sejenak lebih baik daripada beribadah seribu malam. Beribadah seribu malam tapi tak ada fikir. Kan? Ha. tak ada tahu apa. Kenapa buat gini? Tahu. <laughs> Ambil daripada arwah tu dulu. Kan? Kenapa baca kunut? Sekerat, uh, kuat, sekerat uh, <laughs> ni. Tak tahu kan contohnya. Uh, ya? Yeah? Jadi bila kita tak berfikir, itulah dia. Jalan je. Ongoing saja. Kan? Tapi bila berfikir, Masya Allah ada nikmat dalam melaksanakan ibadah tadi. Ha, itu yang kita ni perlu ada dua. Fikir dan zikir. Ha, fikir dulu, lepas tu baru zikir. Ha, ya? Yeah. Zikir, lepas tu jangan lupa berfikir. Ha, kan? ha, tu je. Ustaz, Ustaz apa? Pahru Mak Jui lah. Memang popular dengan fikir dan zikir ni. Itu <laughs> dia. Ha, okay? okay? baik. Jadi begitulah Saya uh, Sayyidina Omar Ibn Khattab R.A. Tidak ada sesiapa pun kata Sena Ali yang berani bertemu hanya orang-orang yang lemah dan tua-tua sahaja yang telah diberitahu dan berjanji dengan beliau. Sena Omar pun pergi sekendaknya tanpa diganggu. Ya? Kemudian orang Islam yang lain pun ikut berhijrah ke Madinah yang tinggal di Mekah hanyalah Rasulullah, Abu Bakar dan Sena Ali. Orang yang last sekali dah atau mereka yang diseksa dalam kurungan atau yang sakit dan tidak berupaya untuk keluar ha, yang diseksa dalam kurungan termasuklah uh, Abu Abu Jundal anak kepada Suhail bin Amru ha, ya anak kepada Suhail bin Amru baik ha, nah, diseksa memang diseksa oleh Hayahnya sendiri ha, dan ramai lagi sahabat-sahabat uh, yang tak lepas pergi yang yang tidak ada halangan tapi tak pergi itu yang nabi kata siapa tak hijrah tak sempurna iman dia Uh, bagi hint sikit huh, supaya fikir uh, nabi ni kiranya orang yang terakhir ataupun sina ali lah ya yang terakhir keluar uh, daripada Mekah pada masa itu. Baik, pengajaran dan renungan. Dugaan yang dihadapi oleh kaum muslimin iaitu para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah penyeksaan. Uh, maki hamun dan celah yang dilemparkan oleh kaum musyrikin dan apabila mereka diberi keizinan berhijrah maka satu dugaan yang lain pula melanda mereka itu dugaan meninggalkan tanah air harta benda rumah tangga dan alat-alat kelengkapan masing-masing bukan senang ya nak balik kampung tertinggal gadget pun ya. <laughs> susah eh ini pula nak tinggal network nak tinggal bisnes nak tinggal kawan-kawan ya uh, sanak uh, sanak saudara uh, saya bila saya menjelajah ke beberapa negara Arab Uh, duduk di kampung-kampung mereka, faham cara budaya hidup mereka, baru kita nampak ya, betapa nak hijrah tu bukan senang. Contoh paling mudah bila saya pernah pergi kepada rumah bekas pensyarah saya, ya, pergi ke rumah dia, dia satu bangunan tu lebih kurang empat tingkat begitulah. Empat tingkat dalam lapan unit. Lapan unit rumah. Ha, uh, ya. Jadi ayah dia duduk bawah sekali. Uh, dia duduk tingkat dua Semua tu adik-beradik dia Tujuh beradik Ayah satu rumah Tujuh rumah lapan, lapan unit Bayangkan Ini budaya Arab tinggal Sejak dulu Sejak dulu lagi Ya yeah. Mana? Satu keluarga Senang nak cari Sebab tu tak ada postcode macam kita Alamat dia cukup mudah kan uh, Alamat dia uh, im, saya sebutlah tak nak sebut nama pesyarah saya kan nama keluarga dia katalah nama keluarga dia Ahmadi uh, dia tulis itu Imarah Ahmadi uh, sukan uh, sukan tu kedai pasar uh, pasar pasar apa uh, contoh kalau kita kat macam nilah lah uh, bangunan Ahmadi pasar Subang Jaya habis hei bujupa tak ni Eh? Jumpa tak ni? Jumpa <laughs> Sebabnya satu bangunan tu memang Keluarga dia <laughs> uh, Tak kiralah namanya Taufik Ahmadi ke Muhammad Ahmadi ke Ali Ahmadi Memang anak-anak dia Pergi Saya pergi saya Keluar tu tengok akrab lah Memang akrab dia dah Saya terbayang Orang Mekah pun macam ni lah Rumah dia dulu Dia tak ada banglo, eh? Dia memang imaroh Ataupun bangunan apartment uh, kan? Ataupun flat lah Kan? Sejak dulu lagi Arab ni. Ha, kita orang Malaysia ada baru tirunya. Kan? Ha, tu dia. Sejak dulu. Jadi, duk fikir. Katalah daripada 8 unit rumah ni, 8 keluarga ni, ayah duk bawah sekali. Dia seorang je masuk Islam. Bila Nabi panggil hijrah, dia nak keluar daripada rumah tu bukan senang. Kan? Nak pula dia duk tingkat atas sekali. Nak turun tingkat... Ha. Allah, Kak Long, Kak Cik, Kak Ngoh. Oh, ni abang long, eh, ni apa abang de, Allah, last kali ayah oh, tak jadi, tak jadi, teringat ke ayah kan, naik semula, duduk di rumah senyap-senyap kan, ha, itulah dia nak cerita, nak tinggal keluarga bukan senang ha, jadi sebab itu Nabi SAW hanya dapat mengumpul lebih kurang 70 orang lelaki ataupun 70 keluarga yang sanggup berhijrah pada masa itu dan berkemampuan pula berhijrah ha, ya, tak, tak ramai, sikit je ini dah bagi isyarat kepada kita Hijrah, hijrah ni bukan senang. Ya? Ha, nak berubah ni bukan bukan senang tu dia. Ha, sebab itulah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang rahmati Allah. Kalau ada lah siapa-siapa berhijrah. Ini kita kalau nampak hijrah artis sajalah kan. Ha, kita tak nampak something something abang long abang long yang belum berhijrah kan. Ha, ajak mereka duduk dalam komuniti kita. Bersama-sama kita. Itu Uh, pada saya teknik yang dibuat oleh Datuk Yunus uh, apa? Yunus Patih itu kan uh, pengasih tu pengasih. memang cukup baik. Uh, itu sebenarnya pada saya sunnah. Konsep tu konsep sunnah pengasih pengasih tu. Uh, dulu masa kerja dekat ikim saya selalu lah pergi ke pengasih ni pergi sekadar nak berkhidmat, uh, sekadar jadi apa uh, jadi Facilitator dok juga percuma. Uh, dengan haji Yunus Partihi sebagainya pergi Sekarang jauh nak pergi Konsep dia mudah je Nak berhenti menagih Mesti Ada kawan-kawan yang juga Bekah-bekah penagih Yang boleh tahan ha, Boleh ya Kawan ni Dia memang cenderung nak, nak menagih semula Tapi ha, sabar, eh Bertenang Mari kita counseling Kita bercakap Dan sebagainya Itulah konsep nakib Yang Nabi dah ajar Dalam masa nak hijrah ke Madinah dulu ya sekarang ni orang tak panggil nakib orang panggil fasilitator ah, Lepas pastu panjang sangat fasilitator last sekali jadi fasi pula ha, tu, tu, tu. ah ya Mula hanya nakib istilah ada nakib kita perlu ada nakib ni ya orang yang boleh kita yang boleh uh, mengikat kita ataupun bind kita ni dalam dalam satu kelompok ha, itu dia jadi sesungguhnya mereka ini benar-benar jujur kepada agama dan setia kepada Tuhan mereka di hadapan dugaan pertama dan kedua yang disebut tadi, mereka ini menghadapi dugaan dan pencoroba dengan penuh kesabaran dan yang wajar dan tekad keazaman yang penuh sehingga apabila Rasulullah SAW memberi syarat, uh, isyarat keizinan untuk berhijrah ke Madinah, barulah mereka bergerak ke sana membelakangkan dan meninggalkan tanah tumpah darah serta harta kekayaan mereka ya contoh terbaik Abdul Rahman bin Auf kan kaya sangat-sangat tapi selamba je dia berhijrah tinggal selais pinggang Suhaib Ar-Rumi ya kurangnya nak bawa juga harta pun tak boleh ya selais pinggang juga ini jutawan-jutawan semua ni ya usahawan-usahawan yang kaya raya ha, tapi itulah ya kalau dah benih yang baik campaklah ke pulau mana pun akan tumbuh ha, itulah dia Abdul Rahman bin Auf Uh, dia dapat membina empayar baru pula di di Madinah nanti. Dan uh, cara ini tidak boleh dilakukan kecuali setelah meninggalkan segala peralatan dan barang-barang kemas. Mereka tinggalkan segala-galanya itu semata-mata untuk menyelamatkan agama. Di Madinah sudah ada orang yang akan mengganti segala apa yang ditinggalkan di Madinah. Golongan Ansar menunggu-nunggu ketibaan mereka untuk memberi segala pertolongan dan segala kemudahan bagi memulakan penghidupan baru di Madinah. Ya. Inilah sebuah contoh unggul Muslim sejati yang begitu jujur terhadap agamanya bagi mereka tumpah darah, tanah tumpah darah dan harta kekayaan tidak mempunyai apa-apa erti asalkan dapat menyelamatkan agama yang dianutinya. Inilah perihal keimanan, sikap dan kesetiaan para sahabat Rasulullah dari Makkah. Ya. Saya teringat ada uh, dua orang artis ni yang seorang muda, seorang lagi super senior lah kan bila dia nak berhijrah uh, dia sanggup berlakon tapi terpaksa buka tudung uh, kan uh, yang terbaru uh, ni yang saya baca ni oki soti apa Siti, uh, Siti, apa osd tu kan oki Setiana Dewi apa benda uh, dia kata dia sanggup tolak sebab kerana terpaksa buka tudung walaupun tawaran itu lumayan kan uh, sedangkan saya dah dengar seorang daripada seorang artis yang cukup senior ya yeah? Uh, kalau sebut nama puan-puan semua tahu kenal tuan-tuan pun kenal kan dia dah berhijrah tadi tu dipujuk lagi supaya sekejaplah buka tu dalam beberapa scene saja bukan buka seluruhnya pun untuk menghidupkan drama ataupun filem tadi dia kata no sekali sekali hijrah hijrahlah uh, walaupun tak ada duit tak ada duit lah ya serah pada Allah lah alhamdulillah dia kekal dengan hijrahnya jadi berapa ramai yang yang boleh buat begitu Uh, itu contoh paling mudah dalam dalam konteks artis. Uh, begitu juga ya dalam konteks uh, kerja-kerja jahat, uh, kerja-kerja samseng dan sebagainya, kan? Abang Long Kak Long ni kan. Uh, bukan senang nak meninggalkan kerja-kerja tu terutama dalam bila menghadapi tekanan duit. Uh, kita ni alhamdulillah sebab kita dah biasa dengan tekanan duit itu, alah biasalah duit tak ada apa tak ada, tapi kerja jahat kita tak buat kan. Mereka itu sebenarnya dah hidup mudah dalam konteks duit... Dengan buat kerja jahat... Tiba-tiba berhenti buat kerja tu... Uh, duit tak ada... Tekanan lebih besar... Ha, itulah... Konteks hijrah yang kita nak bawa sekarang... Tekanan lebih besar... Ya? Kita heran kadang-kadang... Kenapa orang macam ni... Ini orang yang... Uh, tak ada duit sikit je... Mulalah mengamuk... Kita, kita pun tak ada duit juga kan... Sebab kita dah biasa... Ha, mereka... Tak biasa... Ha, jadi sebab itu... Jangan kita ukur orang dengan dengan tubuh badan kita sebenarnya. Ha kita kena tengok dia punya latar belakang dia. Barulah kita boleh faham kenapa dia jadi gitu. Ha silapnya kita sebab kita selalu mengukur orang berdasarkan kita. Ha sedangkan kita ujian menjadi jahat tu kita tak ada. Kita tak ada ujian jadi jahat dan tak nak pun kan. Ha, jangan cubalah tak payahlah cubalah kan. Ha begitu. Baik. Walau bagaimanapun satu pengajaran di dalam hijrah itu yang dapat dilihat oleh almarhum uh, profesor Muhammad Said Rabadal Buti adalah suatu benda yang pelik dipersaudarakan tapi tidak mengubah sistem harta pusaka uh, tidak mengubah maknanya ada sekatan tetapi kemesraan yang cukup terjamin uh, iaitu dia kata apa kanun pewarisan harta ini tidak diubah kepada sistem ikatan keturunan darah Ya, kecuali setelah mana agama Islam lengkap iaitu semasa di Madinah dan umat Islam pun mempunyai negaranya sendiri yang kuat dan teguh. Jadi kesimpulan apa yang dia nak sampaikan dalam muka surat ini? Gini. Semasa di Madinah, mula-mula sampai, orang ansor bagi harta. Bagi harta seakan-akan boleh pusaka mempusakai. Ha. Tetapi pada masa itu orang Muhajirin dalam keadaan lemah. Tak ada duit langsung. Kan selain pinggang. Tetapi pada tahun ketujuh hijrah, pada tahun ke, uh, sebelum tu pernah berlaku satu, tapi tahun ketujuhlah yang yang kemuncak. Ya, pada tahun ketujuh uh, ke hijrah itu, apabila tamat peperangan Khaybar, uh, tanah Khaybar yang cukup subur dan luas itu Rasulullah bagi lot, bagi lot, bagi lot, bagi lot. Siapa bawa kuda dapat tiga lot, dua, dua lot untuk kuda, satu lot untuk tuan. Uh, ya. Yeah. Jadi semua sekali ada 480 lot, pecahkan-pecahkan ha, ya, lot lah, ya. ha, ini sempadan masing-masing. Nabi bagi dekat muhajirin, ya. nabi tak bagi dekat ansar. Ini dipanggil harta al-fai, harta tak boleh ubah. Ya. Jadi tuan-tuan, uh, selari dengan Rasulullah bagi harta dekat orang-orang uh, muhajirin saja, orang muhajirin pun mengembalikan harta-harta tanah yang mereka dapat. Semasa di Madinah, semasa mula-mula sampai Aa, Tak ada siapa suruh Nabi tak suruh Tapi mereka kembalikan, mereka faham ya? Dan serentak dengan itulah Hukum pewarisan harta pusaka ini Ayatnya turun Diperkemaskan Aa, Ini yang kita Kalau kita belajar tarikh tashrik Tuan-tuan ya, Sejarah pensyariatan Kita makin nampak tentang uh, Perkembangan hukum hakam Islam itu sendiri Dia selari ya pada peringkat awal arak pun tak diharamkan kan eh. tapi setelah 2 tahun duduk di Madinah melalui satu peperangan yang besar peperangan Badar arak diharamkan maknanya pada masa itu uh, ready ya umat Islam sudah ready eh, kita pun faham situasi tadi baik kemudian pada tahun 5 uh, hijrah pernah berlaku satu uh, ni harta al-Faid ni pernah berlaku itu dalam dalam Bani Nadir. Eh Bani Nadir bila dihalau, aa, maka hartanya itu dibahagikan, kebun mereka dibahagikan tanah seperti mana aa, di juga. Tapi yang ini Nabi tidak bagi hanya kepada Muhajirin. Pelik pada tahun ke-7 Hijrah, Nabi hanya bagi ke Muhajirin je. rupa-rupanya mereka sahabat ini faham apa maksud Nabi bila bagi uh, ke muhajir saja? Muhajirin pun lepaskan tanah-tanah mereka di Madinah. Uh, kembalikan kepada tuan hak masing-masing. Serentak dalam masa yang sama, ayat-ayat pasal fara'id pun diturunkan. Uh, itu dia. Ya. InsyaAllah mungkin kita habis baca Fik sirah ni. Kita bolehlah cuba-cuba belajar tarikh tashrik. Nanti saya cari buku yang simple. Uh, tentang tarikh tashrik ni. Ya. Uh, tarikh tashrik ni ataupun sejarah pensyariatan ini membuka minda kita. Kita kita tak belajar usul pun tak apa, tapi kita sekadar nak melihat perkembangan hukum hakam Islam. Setuju tak? Kan? Ha, uh, tarikh juga, tapi tarikh dalam syariat, uh, dalam fiqh kaedahnya, ya. Yeah? Ini tarikh sirah betul. Ah uh, okey. Baik. Ah uh, jadi em um, uh, muka surat 246 dari perintah berhijrah ini bolehlah kita memetik dua hukum Pertama, wajib berpindah dan berhijrah dari negara kafir ke negara Islam Imam Al-Qurtubi telah meriwayatkan daripada Ibn Al-Arabi Katanya, berhijrah di zaman Rasulullah adalah wajib dan fardu Ianya tetap akan kekal wajib hingga ke hari kiamat Yang putus atau dimansuhkan uh, kerana pembukaan Makkah Itu semata-mata untuk Nabi sahaja nah, Ini yang Nabi sebut, la hijrata ba'dal fathih Tidak ada lagi hijrah selepas fathu Makkah Fatih situ adalah Fatuh Mekah Kata Imam Qurtubi Ini adalah khusus untuk Nabi sahaja ha, Tapi pada zaman sekarang Wajib kita keluar daripada negara kafir Yang menindas umat Islam Ke negara yang tidak menindas umat Islam ha, Ini pandangan daripada Al-Qurtubi Yang memetik pandangan daripada Ibnul Arabi pula uh, Ulama sebelumnya Ya kalau seseorang itu tinggal menetap di negara kafir maka dianggap duhaka demikian mengikut pandangan tafsir al-Qurtubi Begitu juga tempat-tempat lain dianggap sama takrifnya dengan negara kafir andai kata orang Islam tidak dapat mempraktikkan suruhan agamanya seperti sembahyang puasa sembahyang berjemaah mengazan dan sebagainya demi suruhan yang lain dalil yang menunjukkan demikian ialah firman Allah yang berbunyi innallazina tawaffa Innal zina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fi ma kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard ila akhiril ayah yang bermaksud sesungguhnya mereka yang diwafatkan malaikat dalam keadaan menganiaya diri sendiri yang orang suruh keluar tak nak keluar-keluar kepada mereka malaikat itu bertanya dalam keadaan bagaimana kamu ini mereka menjawab adalah kami orang-orang tertindas di negeri Mekah ha, negeri Mekah tu tadi ialah negeri Uh, pada masa itu pada masa ayat ini turunkan uh, fil ard ya, dia kata apa qalu kunna mustad'afina fil ard dalam konteks pada masa itu ialah Mekah tapi bayangkan ayat ini juga bermaksud keseluruhan negara wilayah yang senasib dengan Mekah sebab itulah Allah guna istilah al ard bukannya Mekah ha, kena kena belajar ni kan kena ya Ya sama. macam mana macam mana? Ah. Itulah kita kita kena lihat dua aspek lagi, lagi tu. Orang uh, Rohingya tadi memang dia wajib keluar dah. Kalau duduk kat situ dia sudah menjadi qalu kunna mustad'afina fil ard. Ha. Baik, mereka keluar. Mereka keluar tadi terlepaslah mereka daripada uh, uh, kalau dah wajib lawannya haram kan ya, lawaknya, uh, berdosa lah ya maknanya berdosa bila rohingya ni tadi keluar meredah laut ya meredah laut tadi meredah gelombang dan sebagainya mereka ini sudah keluar daripada satu dosa, dosa. ha okey terlepas dah dosa tu ya dosa mengenai diri sendiri Orang-orang Islam, Bangladesh, Pakistan ke apa ke yang sekeliling termasuk Malaysia Yang tidak menyambut mereka ini Mendapat satu dosa Kalau tak sambut Kita kan sambut, Malaysia sambut Kalau tak sambut, kita dosa lah pula Mereka mati, mati syahid Syahid menyelamatkan diri mereka Itu Hukum Islam ni, macam ginilah yang saya selalu sebut yang saya selalu sebut Bila tengok orang gila Di tepi jalan Ya dah bertelanjang Ataupun separuh telanjang Ya dah Kita kata tak apa orang gila Betul tak apa orang tu orang gila Tapi Siapa ahli keluarga yang sepatutnya Jadi wali pada dia ha, Yang melepaskan orang ni Terbiar begitu saja Ingat mereka ni boleh lepas ha, Selepas daripada wali-wali dia Jiran-jiran kita semua ni Tahu pakat tengok aja pak tutup mata sambil drive nak gitu ha biarkan saja apa ingat kita tak berdosa ha jadi mana ah ya orang warah masih kena ha last kali pihak pentadbir negara kerajaan pun kena lagi ha jangan ingatlah ya kita ni bila tengok orang gila lepas tak biarlah ya dan kita hanya tahu cakap orang Rohingya tu dah wajib keluar dah kita yang tak menyambut ni macam mana tak berdosa ke Uh, macam Bangladesh dapat tutup pintu sebagai akhir buka juga kan. Uh, dulu saya geram juga kata Bangladesh ni kan. Uh, mudah je. Ya? Yeah? Uh, terfikir juga lah macam ni lah. Terfikir akal singkat kita. Uh, jangan bagi masuk orang hamba kata hadap, balik, halau balik. Tak boleh kerja kat sini kan. Uh, sebab dia tak buka pintu pada orang India. <laughs> uh, Konon-kononnya fikiran singkat. Ya? Yeah? Uh, jadi itulah dia. Uh, jadi Tuhan melihat semua daripada aspek semua nak dapat haji mabrur ha, apa ni nak dapat haji mabrur oh rukunnya dengan sedekahnya apanya tapi masalah bila di khemah mina jiran sebelah ni dah terberak terkencing dah pun eh, ya, bukan jiran pun orang skema dia mengaji ya maklumlah nak dapat haji mabrur ha kan last kali ya tak peduli last kali siapa yang kena ustazah jugalah yang kena ha, bayangkan <laughs> ini kejadian benar ni bukan bohong-bohong ni Uh, Ustaz Zahni bukan main lagi eh, mencuci najis dalam khemah tersebut. Lepas tu punya tension pergi cari sesama ustaz-ustazah ni meluahkan perasaan. Sabar ustazah. Uh, sekarang ni yang paling nampak mabrurnya ialah ustazah. <guluh> Bagi semangat kau ustazah <guluh> uh, tu. Ah tu kenang-kenangan di tanah suci pada masa tu lah. Ya kan? Nak ber nak ber, ber uh, nak apa ni? Nak mabrur macam mana? kita dalam sikap selfish kita tu masih lagi tak keluar daripada kepompong kita tu. Ya, ah, tu, tu, tu saya teringat seorang uh, pasangan suami isteri, kira super senior saya lah. Suami isteri ni doktor. Jadi masa pergi ke Mekah, uh, satu ketika, uh, rosak bas, jalan kaki, nak balik ke Mekah. Jadi isteri biasalah mengharapkan pertolongan suami. Suaminya pula dengan sikap doktornya tu, asyik ah, nak tolong orang. Uh, jadi isteri ni mengadu kat saya. Dia kata, ustaz tahu tak? Dia kata, langsung tak pandang saya. Sekali suami dia jawab apa? Saya tolong orang yang tak ada apa, yang tak berkemampuan, yang tak larat. Saya tak pandang awak sebab awak doktor. Saya tahu dia <laughs> Bengang isteri dia. <laughs> Tuh dia. Ha, uh, uh, ya. Yeah. Betul juga tu. Ya? Last sekali bila dia duduk mengomel juga, isu, suami dia kata, janganlah nanti kan dah mabro 4-5 tahun, tahun ni jadi tak mabro. Dia kata. <laughs> ha, kan? ha, jadi itulah dia. Fikir-fikirkan. Hukum Allah ni menyeluruh. Ha, ya? Yeah? ya, yeah, sila. Ha. Uh, uh, hmm. Ah. Baik. Ah. Baik. Ah, baik, baik. Jelas soalan kan? So, sampai soalan. Tak sampai. Tak sampai. Okey. Duit dia tak berapa cukup untuk pergi haji. Tapi tak tahu giliran sampai bila. Ah. Teringin nak pergi umrah. Ah, jadi dalam situasi sekarang boleh tak dia pergi umrah dulu? Pergi umrah cukup lah kan? Cukup lah, ha, umrah tu cukup lah Cuma haji tu tak berapa cukup Baru ngam-ngam kat situ ya. ha, Jadi situasi sekarang macam mana? Soalan ni kita kena jawab spesifik untuk situasi Malaysia je ha, Tidak umum ya. Maknanya hukum tu Jangan kita cakap tu jadi terus untuk seluruh dunia Tidak begitu ya. Malaysia sekarang ke Kemungkinan Nak dapatkan kota tadi Kalau lah giliran kita 2020 katakan Aminah Sabah lah dapat sekarang. Aa, ya kan? Oleh itu, kalau tahun ni lah, dengan kota 2020, saya galakkan dia hold dulu umrah, aa, apa ini, perkemaskan rayuan. Aa, itu caranya kan? Tapi kalau 2025 dia punya giliran, lambat lagi, lebih baik dia pergi selesaikan kewajipan umrah dulu, aa, kemudian, balik nanti, di sana nanti berdoa lah untuk diangkat ke Tanah Suci insyaAllah, ha, itu dia jadi sebab tu kita tak boleh jawab dalam isu-isu seperti ini, hukum untuk umum ha, situasi sekarang uh, insyaAllah, kalaulah dalam 2020 kata gelirannya, pada saya hold dulu ha, tak usah pergi umrah dulu kan ha, tapi kalau sampai lebih 2024 26 uh, itu lebih baik pergi umrah dulu ha, itulah uh, kan ha, Ha. Ha, ha, ha. Ha. sebab itu pada saya baik hold dulu baik hold dulu ya ah ha. lepas tu kita percaya pada satu aspek lagi Allah gandakan 700 kali ganda kepada setiap sen yang dibelanjakan untuk pergi um, uh, pergi haji dan umrah ah ha, itu dia pergi beribadah di tanah suci tu sepatutnya balik jadi lagi kaya ah ha, itu dia ha, kan jadi di sini kita masukkan belaka antara aspek Uh, apa ni pentadbiran dan juga aspek uh, rizqu minallah ya eh, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala ha gitu kan yeah. ya? Uh, setengah orang usahanya tidak tawakal Allah ini bukan tawakal kan yeah. ini tawakul masuk bakul namanya <laughs> itu dia ha, uh, okey baik ya yeah. jadi Uh, sesungguhnya mereka yang diwafatkan malaikat dalam keadaan menanya diri sendiri kepada mereka malaikat akan bertanya dalam keadaan bagaimana kamu ini mereka menjawab adalah kami orang-orang tertindas di negeri Mekah dan para malaikat itu berkata bukankah bumi Allah itu luas sehingga kamu dapat berhijrah di bumi ini uh, mereka itu tempat uh, mereka itu tempatnya ialah jahanam dan jahanam itulah seburuk-buruk tempat kembali Kecuali mereka tertindas lelaki dan wanita atau kanak-kanak yang tidak mampu, tidak berdaya upaya dan tidak mengetahui jalan untuk berhijrah tu tadi. Surah An-Nisa ayat 97-98. Aspek kedua pula, selagi terdaya maka wajiblah umat Islam memberikan pertolongan sesama Islam walaupun berlainan tempat tinggal dan negara para ulama dan a'immah ya a'immah ni imam-imam ha, ulama dan imam-imam imam ni bukan imam masjid Imam ni tadi adalah ketua-ketua, pemimpin-pemimpin, pentadbir-pentadbir, ya. Dan uh, para ulama dan a'immah Islam seluruhnya uh, sepakat menegaskan sekiranya berlaku masalah untuk membebaskan tawanan atau umaf. Oh a'immah di sini ialah imam-imam uh, maksudnya ulama yang apa macam Syafi'i kita panggil imam, kita tak panggil ulama. Ha, uh, ya. Yeah? Ha, jadi aimah di sini ialah aimah dari sudut ijtihad, dari sudut hukum hakam. Ha, bukannya ketua-ketua negara tadi, ya. Ha, itu dia kena tengok konteks ayat, ya. Para ulama dan A'imah, Islam seluruhnya sepakat. Ha, maksudnya mereka ni telah berijtihad dan mengeluarkan hukum. Uh, menegaskan sekiranya berlaku masalah untuk membebaskan tawanan atau memberi pertolongan kepada lemah yang teraniaya daripada orang-orang Islam tetapi masalah ini telah diabaikan dan ditinggalkan begitu sahaja maka sekalian muslimin telah melakukan angkara murka dan dosa besar uh, ini yang dikatakan fardu fardu kifayah ya? Yeah. Abu Bakar Ibn Al-Arabi berkata sekiranya ada di antara kaum muslimin ditawan ataupun lemah maka wajib dihulurkan tangan pertolongan untuk membebaskan mereka wajib dikorbankan habis-habisan kita mesti keluar uh, tampil keluar menyuat, menyatukan suara dan mengembelingkan tenaga sekiranya bilangan cukup ataupun membelanjakan harta kekayaan demi membebaskan mereka biar jangan tertinggal sesen pun di dalam kocik ini pandangan Abu Bakar Ibn al Arabi yang memang agak keras ya dan tegas tuan-tuan jadi kita ni maknanya kalau pandang kalau ikutkan kepada pandangan Imam Ibn Arabi ni memang kita duk berdosa lagi lah sebenarnya. Ha? ha duk berdosa lagi. Sebab tidak membantu habis-habisan Rohingya, Palestin, kan? Habis-habis tabung mari, paling-paling pun merah masuk. Ha, kan? Pepel jangan-jangan sekali. Ha, kalau bagi purple tu soh lah tu dia akan tanya pula. Ustaz boleh masuk zakat dalam tabung ni Ustaz? Allahuakbar <laughs> Ada je soalan lagu ni kan? Uh, ya? Yeah? itu nah, soalan panjang lah. <laughs> jadi memang berdosa. Ini pandangan Ibn Arabi yang ternyata tegas dan keras dalam hal ini. Ya? Yeah? Seperti yang dikatakan bahawa kaum muslimin wajib tolong menolong antara satu sama lain demi kepentingan bersama dan sebaliknya tidak harus bertolongan atau bermuhibbah dengan bukan Islam. Inilah ini ialah apa ditegaskan oleh Allah dan kitabnya wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Orang-orang kafir itu sebahagian mereka menjadi pelindung bagi sebahagian lain. Mereka ni sebenarnya tolong menolong pun satu sama lain. Ya? Uh, illa taf'aluhu takung fitnatung fil ardi fawafasadung kabir. Uh, jika kamu orang muslimin tidak melaksanakan apa yang telah diperintahkan Allah, Nascaya akan terjadi kekacauan di muka bumi dan kerosakan yang besar ya? Uh, tapi jangan pula bila baca ayat ni pergi serang kapi sebelah rumah tak pasal-pasal. Ha uh, ya. Yeah. Uh, kapi yang macam mana? Kapi yang uh, menentang, menindas dan menyeksa Islam. Uh, seperti fatwa yang telah dikeluarkan oleh Saibu Samahah Mufti Wilayah Persekutuan jelas, ya kan? Uh, orang duk minta sangat dia keluarkan fatwa uh, salah apa ni, apa ni haram mengundi ke, uh, oh, calon bukan Islam. Dia kata haram sekiranya calon itu memang ada talent untuk menentang men, men, apa ni mengenai, mengkhianat Islam dan sebagainya haram ha sekarang ni fatwa dia tak boleh lebih daripada tu dia mesti gitu fatwa ni bersifat universal umum Aa, kan jadi oleh itu fikirlah tengoklah siapa yang menyeksa siapa yang menindas siapa yang merugikan Islam ha uh, faham-faham terpulang kepada kita lah Aa, takkanlah semua benda nak kita tanya mufti Kan? Yeah. <laughs> Semua benda kita ni mesti. Seperti mana Rasulullah SAW <coughs> pada masa baginda masih hidup, sahabat kita tanya pasal hit. Kan? Yeah. Tanya pasal hit, Nabi tertunduk. Malunya Nabi nak jawab pasal hit tadi tu. Ya? Yeah. Turun ayat, Yas'alunaka anil mahid. Ya? Yeah. Ah, kena jawab juga. Jadi sekarang ni kita kena tahu yang kita nak rujuk fatwa ni yang jenis bersifat universal ke ataupun yang kecil-kecil. Hatta sebuti pasir pun tuk peti Oh Kelantan kan dia panggil tuk peti Apa hukum pasir ni Tok peti <laughs> Beratlah lah peti Tak tidur lah jawapannya dah. Tak berehat lah dia Nak kena jawab semua masalah Jadi itu dah fatwa ya? fikirlah. Pikirlah Ambil ha, kan? Buat penakulan sendiri itu ha, ya, dia. Sama macam ayat ni, ya, ayat ni yang dah menyebut bahawa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Orang kafir ni dia tolong menolong satu sama lain, ya. Ha, melainkan uh, kamu sendiri orang Islam, buat dah usaha mencegah fasad. Kalau kamu tak buat, maka jadilah fasadun kabir. Fasad yang amat besar. Ha, ya? Itu dia kena pula masa musim mengundi. Baca ayat ni dah. Allah. Ya? Pandai faham lah. Pandai-pandai lah kan. Itu dia. Okay. Sekali lagi Ibnu Arabi menegaskan. Allah memutus dan melarang persaudaraan antara kafir dengan mukmin sebagai gantinya ialah persaudaraan sesama Islam dan pihak kafir pula bersaudara sesama mereka tolong menolong demi kepentingan agama dan kepercayaan sesama mereka ya? Yeah. jangan bawa pandangan ini keluar secara bebas dan tidak terkawal ha, faham konteks dia Ibnul Arabi memang tegas Aa, jadi kita diambil dua pandangan di sini pandangan daripada Ibnu Arabi dan juga Qurtubi. Qurtubi agak linear di situ ya, agak orang kata apa? lembut di situ. Inilah pandangan ulama. jadi kalau ambil pandangan Arabi Ibnu Arabi, jomlah kita pakai berhenti kuliah pergi cari senjata lah belaka. Ah dia kan. tapi jangan menyalah Jangan charge pula Oh Ibn Arabi ni teroris Tak betul Tak betul begitu Memang pandangan ulama' Berdasarkan Perolehan ilmu yang mereka perolehi Kitalah yang nak guna bila aa, dalam keadaan begitu dan tidak syak lagi dalam usaha melaksanakan ajaran ilahi ukhwah dan bantu-membantu merupakan asas pertolongan dan kemenangan umat Islam setiap masa sebaliknya kecuaian pada menjalankan perintah Allah inilah punca kemerosotan umat Islam dan perpecahannya yang boleh dikoyak-koyakkan oleh seterunya musuh Islam di mana-mana sahaja wallahu aalam ya aa, begitulah pengajian fiksirah kita pada pagi ini aa, berkenaan dengan hijrah رسول الله صلى الله عليه وسلم yeah.